السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله Usikum wa nafsi bi taqwa Allah Faqad fa zamani taqa Ya ayyuhal ladhina amanu taqa Allah haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa atasimu bi habli jami'a Wa la Wahai hamba-hamba Allah Bertarkualah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Berbekallah kita kerana sebaik-baik bekalan itu takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Maka tidak ada jalan untuk mengembalikan izzatul ummah, mulianya umat ini, tingginya kedudukan kita ialah itulah dengan kita mantapkan persaudaraan dan perpaduan di kalangan umat Islam. Para jemaah sekalian hari ini Jumaat 20 Rabiul Awal 1445 bersamaan dengan 6 Oktober 2023 tajuk yang kita bincang di sini amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya agar memperkukuhkan persaudaraan ummah persaudaraan dan ukhuwah di kalangan umat Islam maka kita akan bincangkan empat perkara asas yang telah ditinggal yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tajuk kita perpaduan dan ukhuwah. Kita mengajak muslimin dan juga muslimat supaya kembali meningkatkan hubungan persaudaraan dan perpaduan di kalangan umat Islam selepas kita menghadapi beberapa peristiwa yang kurang elok yang agak tegang di kalangan umat Islam terutama semasa kempen politik kempen pilihan raya waktu hari mengundi kita ingatkan bila habis mengundi selesai mari pula pilihan raya kecil ada kematian kita doakan semoga Allah Ta'ala ampunkan mereka Ada yang tak puas hati kita doakan supaya Allah Ta'ala hilangkan Golongan-golongan yang menimbulkan masalah kepada negara Kesan daripada kempen-kempen itu Menyebabkan timbulnya perpecahan Putusnya hubungan Saudara Ataupun kekeluargaan yang dipanggil silaturrahim berlakunya bermasa muka berpaling sana sini hasil daripada perbezaan-perbezaan yang berlaku dalam masyarakat maka kita amat yakin orang yang beriman kepada Allah dan beramal soleh tidak akan melakukan perbuatan keji menipu janji-janji palsu kata-kata buruk yang boleh merusakkan kepercayaan dan persaudaraan kecuali orang itu hati mereka dikuasai oleh nafsu yang buruk Qala Allah Azza wa Jalla ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim Innal ladzina amanu wa 'amilus Salihat, sayaj'alu lahumur rahmanu Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh Allah Ta'ala yang maha pemurah akan menanamkan dalam hati mereka perasaan kasih sayang Surah Maryam ayat 96 Ayat ini Allah SWT menerangkan bahawa Mereka yang beriman dan beramal soleh Akan dilimpahi dalam hatinya perasaan kasih sayang Kepada manusia lebih-lebih lagi kasih sayang sesama umat Islam khaba wa khasir rugi besar kalau umat Islam bercakaran sama sendiri ia menyebabkan orang-orang lain akan menguasai kerana itu atas dasar perasaan kasih sayang pada manusia marilah kita bertakwa kepada Allah dengan meningkatkan ukhuwah persaudaraan dan memantapkan kesatuan umat kerana amalan ini dicintai oleh Allah dan disayangi oleh manusia para jemaah sekalian ingatlah al-muhabbah kasih sayang al-ukhuwah persaudaraan at-ta'awun kesatuan kerjasama umat Islam amat penting dalam membina negara lebih-lebih lagi negara umat Islam Yang semakin hari semakin ditindas oleh penjajah Apalagi kalau kita menjadi lemah dalam negara sendiri Kita juga akan diperkotak katikan oleh orang-orang yang berkuasa Yang tidak suka kepada Islam Nabi SAW telah membuat perancangan dan strategi Apabila dijemput oleh orang Madinah untuk memimpin mereka Beberapa perjumpaan khas yang berlaku di Bayat di Aqabah di Mina orang Madinah jemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke Madinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyedari bahawa penghijrahan orang Muhajirin dari Mekah ke Madinah sedikit sebanyak menimbulkan kesusahan hidup kepada orang Muhajirin sendiri dan juga wujud kegelisahan politik kepada sebahagian penduduk asal Madinah sehingga timbulnya satu kelompok yang belum pernah ada lagi di Mekah nama dia kelompok munafiqin para jemaah sekalian munafiqin tidak akan muncul kecuali apabila Islam kuat kenapa dia nak jadi munafik di Mekah kalau dia mengaku Islam di Mekah dia ditampar oleh Abu Jahal tak ada sebab tapi kalau dia mengaku Islam di Madinah, dia untung. Dia boleh pergi dekat Nabi. Petang dia boleh pergi ke tempat apa ni Yahudi ataupun pergi ke tempat Ibnu Ubay bin Salul. Mereka sentiasa mencari peluang-peluang. Di mana ada harbuan, di situ mereka datang. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memperiha mempersaudarakan di antara muhajiri dengan ansar jadi macam adik-adik ketika memberi ucapan di hadapan pemimpin Madinah yang terdiri dari pelbagai kaum dan agama ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi motivasi ucapan amanah yang menjadi nilai pegangan penting untuk dihayati oleh masyarakat Madinah yang dikenali dengan nama Al-Mujtama' Al-Madani masyarakat Madinah masyarakat yang bertamadun masyarakat yang maju hadis ini diriwayat oleh seorang pendeta Yahudi yang masuk Islam nama dia Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu kata Abdullah bin Salam bila dia dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah Terus dia pergi mencari di mana tempat Nabi berada. Awal-awal aku tengok muka dia, muka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alim tu kata di Abdullah bin Salam, aku sudah kenal. Ini muka orang saleh, muka orang baik. Bukan pembohong, bukan kaki kelentong. Terus dia beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di antara ucapan awal yang aku dengar di Madinah dari mulut Nabi sallallahu yang mulia qala sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas wahai manusia afsus salam sebarkan salam wasilul arham hubungkanlah silaturrahim wa at'imut ta'am Berilah makan kepada orang. Wasallu bil-laili wan-nas Bangunlah solat pada waktu malam dikala orang lain sedang tidur. Apa kita dapat? Tadkhulul jannata bisalam. Nasyaya kamu akan masuk syurga dengan selamat. Hadal hadis akhrajahu Tirmizi yu Ibn Majah. Ibnu Abdullah bin Salam telah meriwayatkan kepada kita empat mana penting yang awal diucapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di Madinah iaitu empat perkara insyaallah kita cuba huraikan secara ringkas kalau tuan-tuan nak panjang tengok dalam kitab kita ni tahzibus sirah dalam kitab ini menceritakan kepada kita uh, peristiwa kronologi sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada awal Nabi sampai Madinah sampai ke Nabi kita wafat. ini yang ini yang kita pilih untuk kita daurahkan supaya masyarakat tahu. Kata orang biar tahu jangan keliru. Macam mana nak tahu kalau tak mengaji? Macam mana nak baca kalau tak ada buku? Jadi kita kena tahu dan kita amalkan. Yang pertama, Afsyus salam, sebarkan salam. Islam adalah agama yang mementingkan keamanan dan kesejahteraan kepada umatnya Salah satu cara mewujudkan perdamaian itu ialah Menyebarkan ucapan salam Bila kita jumpa kita kata Assalamualaikum Jadi kita pun jawab Hatta kalau orang atas whatsapp pada kita Assalamualaikum Kita jawab dengan mulut Cara jawab salam dalam grup Dalam whatsapp Dua cara Sama ada kita jawab dengan mulut Waalaikumsalam Ataupun kita tulis Waalaikumsalam Sebab itulah orang jangan salah anggap Setengah orang dihantar kita Dia bagi salam Kita jawab dengan mulut Wa'alaikumussalam, Malaikat dah catat Tapi dia marah, dia kata Ustaz tak jawab salam Jadi kita kata jawab salam dalam ucapan Kalau berdepan kita jawab Wa'alaikumussalam Tapi kalau dengan tulisan kita boleh jawab, tulis ataupun jawab dengan mulut Ucapan salam ini adalah doa bagi memperolehi keberkatan Keamanan dan kesejahteraan kepada seorang atau kumpulan Ia menjadi dasar penting dalam mewujudkan perasaan cinta dan kasih sayang khususnya di kalangan orang Islam bahkan dalam lingkungan manusia seluruhnya bagi mencapai manfaat besar ucapan ini maka Islam menggalakkan ucapan salam ditujukan kepada semua orang Islam yang kita temui yang kita kenal yang kita tak kenal kawan kita bukan kawan kita asalkan dia muslim assalamualaikum sunat memberi salam dan wajib menjawabnya. Ucapan kesejahteraan juga boleh diberi kepada orang bukan Islam, non muslim. Kita kata selamat pagi. Jadi kita ucap dia selamat, mudah-mudahan dia panjang umur dan dia akan masuk Islam. Tak boleh kita doakan keampunan. Itu tidak boleh. Ingatlah besar peranan kasih sayang dalam kehidupan manusia, maka ucapan salam ini menjadi rukun dalam solat dan dalam tahiyat akhir ucapan salam menjadi doa penutup setiap salat bagi kesejahteraan hidup saudara-saudara jamaah sebelah kanan dan sebelah kiri ketika kita bagi salam dalam salat kita sabda nabi sallallahu alaihi wasallam la tadkhulul jannata hatta tu'minu mereka tidak akan masuk syurga sehingga mereka beriman wala tu'minu hatta tahabbu mereka dianggap tidak benar-benar beriman sehingga mereka berkasih sayang. Awala adullukum ala syai'in iza fa'altumuhu tahabbtum. Adakah kamu mahu aku tunjukkan suatu ajaran kalau kamu lakukan perbuatan ini kamu akan saling berkasih sayang sama-sama kamu. Afsyus salam bainakum, sebarkanlah salam sesama kamu. Itu satu pandangan majoriti ada juga sebahagian ulama menafsirkan afsu salam makna sebarkan keamanan. Artinya kalau kawasan kita tak aman, kita cuba cari bagaimana menuju aman. Cari perdamaian. Kalau ada pertelingkahan kita damaikan, ada orang balah kita leraikan, ada orang kelahi kita baikkan, itu juga termasuk afsu salam. Bukan hanya sekadar menyebarkan dengan mulut, tapi perlu juga kepada merealisasikan dalam kehidupan manusia damaikan manusia daripada perkelahian. Yang kedua, wa'timut ta'am, berilah makan kepada orang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi peringatan bahawa Islam menentang kemiskinan. Kemiskinan mesti diuruskan dengan cara baik, bukan dijadikan umpan untuk mengaut kepentingan. Oleh itu apabila terdapat kelaparan dan kebuluran, kerana kekurangan makanan dan kemiskinan dalam sesebuah keluarga dan masyarakat Maka holurkanlah segera makanan dan minuman Kerana ia menjadi keperluan asasi manusia Untuk menilai tahap kemiskinan seorang dan masyarakat Maka cara yang mudah dan cepat mengesan ialah Membuat tinjauan dan kajian di penempatan orang-orang miskin Khalifah Sayyidina Umar Al-Khalifatul Thani radhiyallahu anhu membuat kerja seperti itu. Berjalan dia meronda di Madinah pada waktu malam. Pada suatu ketika Sayyidina Umar turun padang ke kawasan penempatan orang miskin. Berlinangan air mata Umar kerana melihat penderitaan hidup sebuah keluarga miskin. Ibu dan anak kecil dalam keletihan dan menangis kerana kelaparan. Maka Sayyidina Umar memberi bantuan segera kepada keluarga itu. Ingatlah di atas dasar kasih sayang peri kemanusiaan dan menghapus atau mengurangkan kemiskinan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahu umat Islam menjadi umat yang suka bersedekah memberi zakat dan memberi bantuan makanan kepada orang-orang yang memerlukan kata-kata tangan yang di atas suka bersedekah lebih baik dari tangan yang di bawah karena itu saya mengisytiharkan tadi bahawa di bawah masjid kita kita akan gerakkan tabung secara besar-besaran iaitu tabung kebajikan untuk menguruskan kematian dan juga memberi bantuan kepada pesakit-pesakit kronik yang terlantar yang tidak mampu bekerja nak beli ubat pun susah insya Allah biarlah kita sama-sama tabung dibuka tuan-tuan akan penuhkan tabung itu mudah-mudahan Allah Ta'ala permudahkan perjalanan kita ke akhirat sebab itulah kita rasa kerisauan kita. Bila tengok kepada senario negara, apabila kawan-kawan kita berkuasa, penguasa-penguasa mula menyekat sana sini, kita mengatakan di manakah ukhuwah Islamiah? Di manakah persaudaraan kita? Kalaulah sama-sama kita tidak lagi mengholorkan salam perdamaian bantu membantu. Yang ketiga wasilul arham hubungi silaturrahim sambunglah tali persaudaraan lebih-lebih lagi saudara yang dekat dalam ajaran Islam hubungan persaudaraan menjadi nilai yang penting dalam kehidupan muslim sebab itu sambunglah tali silaturrahim pertalian hubungan rahim di antara kita sama keluarga ataupun al-ukhuwah pertalian sama-sama agama ataupun di atap ada apa di atas makna apa ni makna kemanusiaan manusiawi insaniah tak kira bangsa tak kira agama perlu diberi bantuan maka orang-orang yang beriman beramal soleh sudah pasti tinggi nilai kasih sayangnya akan melakukan perbuatan yang membawa kebaikan kepada manusia dan menjauhi perbuatan keji kane itulah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam inni lam ub'asul laanan wa innama bu'istu rahmatan sesungguhnya aku tidak diutuskan sebagai tukan melaknat orang cela orang sana sini tetapi sungguhnya aku diutus sebagai pembawa rahmat Hadal hadis rawahu muslim islam agama kasih sayang rahmat kepada semua dan membawa kesatuan ummah supaya kita kuat dalam semua perkara. Karena itu Islam melarang perbuatan melaknat ke atas manusia termasuk orang bukan Islam. Allah Taala sebut dalam surah Al-An'am 108, "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah aduwan bighairi ilmin." Mu jangan pergi maki Tuhan orang lain. Nanti dia maki Tuhan kita. Dalam hadis Nabi kata sallallahu alaihi wasallam di antara manusia yang celaka manusia yang melaknat mengutuk ibu bapa sendiri. Sahabat terkejut ya Rasulullah, siapa yang pening kepala laknat ibu bapa? Nabi sallallahu mengatakan siapa dia maki bapa orang pasti anak orang itu akan maki maki bapa kita. Dia kata bahasa anak pok tak reti Jawab kawan itu, Meng anak pok tak reti Maknanya begitu sekali peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita supaya kita berhati-hati. Jangan laknat ayah orang nanti orang laknat ayah kita. Jangan pergi kata huduh pada Tuhan orang lain nanti dia maki Tuhan kita. Apalagi kalau dalam percakapan-percakapan biasa berhati-hatilah semua para penceramah, pengkuliah, apa segala peng di atas dunia ini jangan mengeluarkan perkataan-perkataan buruk kepada orang nanti orang juga kata buruk pada kita. Tiga hubungan di antara kita sama kita salam silaturahim rahim beri makan yang keempat hubungan di antara kita dengan Allah azza wajalla wasallu <tuh> bil lail wa n-nas solatlah pada waktu malam di kala manusia sedang nyenyak tidur ini dipanggil solat sunat tahajud menjadi sunah yang paling penting selepas solat fardu kerana dia menjadi wuqudus salihin menjadi bekalan orang-orang yang saleh. anak-anak kita nak jadi pelajar pelajar-pelajar kita nak jadi pendakwah yang baik kita juga kena bangun pada waktu malam untuk bertahajud bermunajat kepada Allah ibu bapa nak anak jadi baik kita juga bangun bertahajud mendoakan anak-anak kita yang sedang menghadapi melalui proses pembelajaran di tempat masing-masing kita menangis di rumah anak menerima tempias rahmat mencurah ke atas hati mereka dengan sebab doa ibu bapa di waktu sahar pada waktu mustajabnya doa. Firman Allah Taala dalam surah Al-Isra ayat 89, "Wa min al-layli fadhajja binna as'a rabbuka as'ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Pada sebahagian malam, lakukalah solat tahajud sebagai suatu ibadat tambahan bagimu. Mudah-mudahan Tuhan mengangkatmu ke tempat yang terpuji. Itu untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita juga umat akan diangkat ke tempat yang terpuji kalau kita juga beramal dengan apa yang telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya para jemaah sekalian, sebagai tanda orang beriman. hayatina nilai-nilai hidup dalam amanah pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Amanah ini telah terbukti dapat mewujudkan hubungan orang Islam yang baik dengan Allah sesama manusia dan mengelakkan rakyat ditimpa kehinaan sebab apabila Islam dilaksanakan maka Allah SWT akan beri rahmat kepada negara dan kepada negeri kita wahai hamba-hamba Allah bila sebut tentang sifat Rasulullah bila sebut tentang cinta Nabi pelbagai cara orang buat keluar dalam video pelik-pelik ada yang buat perarakan unta ada yang buat perarakan pakar baju, patung-patung, baju-baju pelik-pelik, selawat. Ada yang melompat bergendang dalam masjid. Kita telah keluar satu risalah, nama dia sepuluh bukti. Cinta Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita harap tuan-tuan boleh ambil risalah ini baca. Semak dan nilai balik, adakah benar aku cinta kepada Nabi ataupun bermain emosi. InsyaAllah, tanda cinta kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebuah buku ini, akan dibicara dibicarakan secara panjang lebar pada pagi besok. Jadi insya-Allah siapa yang ada kelapangan tandalah cinta kita kepada Nabi dengan kita mempelajari sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar menyelamatkan kita semua daripada segala bala bana bencana bala penyakit wabak-wabak yang ada bala pertelingkahan sama-sama umat Islam bala benci membenci sama-sama kita dan Allah Taala anugerahkan kita untuk memperbanyakkan melakukan amal soleh dan menghindari segala perkara yang bawa kemurkan Allah Subhanahu wa taala. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima